di rumah dari sini ke mana? Berbeda. Iya, tak ada long di sini. Jadi lah. Tak, Bazil suruh. Oh, Bazil suruh kau on. Aku suruh kau jalan dulu. Aku dah tentu saya. Jadi kita tak nak pulas sekali. Kalau tak nak live boleh ditok. Reti lah, thanks. Zil. Kan, tak boleh cakap apa. Kalau join-join. Zil. Di live boleh ke? Tak dengar suara kau. Dengar tak? Siapa je Raya KL tu, Syed? Aku tak ada kampung ni. Ada benda jadi kan? Abi. I'm lost. Woo. Cikmat nanti nak main mobil lepas. Best ni. Dekat wakaf Cik Yah ke? Bukan Cik Yah. Cik Yah tu Tok Mung. Oh, mentok nampak? Mentok. Celong. Eh guys, nama atuk dia Celong. Nama atuk dia Celong. Ejek Celong. Oh, Cik Yah. Yang ke saya cakap? Nama air raya ke? Nanti minta dia raya. Minta dia raya. Cakap. Nak duit raya. Nak duit raya di. Nak duit raya. Orang dah minta tu di, bagi di. Kek siap. Weh, best lah di aku. Selalu kau kat sini. Hari ni aku seorang, Adi. Kau besar KL eh? Ya, tu kesian tu kau. Kesian tu kau raya kat KL. Eh, ajak lawan dia. Korang, sekali je saya menang lah sempena air raya ni. Tak payah bagi saya dia apa-apa, bagi saya je. Saya menang ni, saya nak tolong record. Saya menang ni. Kelantan je macam ni, Zil. Eh, saya dia orang hampang macam mana? Jadi dekat area mana? Apa nama area? Kambing hijau kan? Kambing hijau kan? Kambing hijau betul? Semai raya. Bazil? Ya, Man. Semai raya, Man. Eh Man, wangi ada tak dekat Shopee? Oh. Yang dekat warna oranye tu tak ada. Rasanya macam tak ada yang warna oranye, dekat warna hitam je. Dia mention lah. Mention siapa? Dia mention. Oh, ini aku tak lah. Eh, Zil, kau tak boleh mention. Ni oranye tu. Jangan mention oranye. Hitam apa? Pipi? Hitam apa? Hitam ni lah. TikTok tak apa sebut. Ah ha, dia dekat orange tak ada dekat TikTok ada rasanya. Baik. Cak. Tapi hari tu rasanya Akin nak kasi dekat Azil pun. Dah bagi dah sebab wangi teruk. Wangi kan? Wangi gila serius. Ada? Tapi dia mana sini ada di satu. Aiman Kelantan, Syahir Kelantan. Ha. Selek lah Kelantan. Sek gitu belakang. Selek lah. Ni kalau tak ada wish memang rasa. Aku buat kau jalan je Azil. Patut. Aku buat kau jalan je Azil. Macam ni Adi. Kalau aku kahwin dengan adik kau okey tak? Cuba lah kalau dapat.
Kalau kahwin adik kau boleh kita jalan sama-sama kan? Dah. Anak buah aku lah. Anak buah aku. Adik kau lah. Korang doakan eh saya dengan adik Zaidi. Boleh boleh jalan sama-sama. Saya panggil Zaidi abang. By the way, adik dia dengan saya pun close. Kalau itu jodoh saya, siapa dia nak alang? Kan? Siapa dia nak alang? Dah tak ada hak lah nak tak kasi ke apa. Itu jodoh tau. Tak lah, Batin. Saya orang nak sena. Abi, Abi, I'm lost, Abi. I'm lost. Abi, selamat raya, Basil. Selamat raya, Abi. Maaf saya batin, Syair. Alamak kami nombor, Syair. Terlebih, terkurang. Minta alal. Sama lah kita, saya pun. Kalau maaf lah, kalau terlebih lost. Tapi, Abi, saya sesat. Bila saya sesat kan, saya kena azan. Ya ke macam tu kau sesat? Kalau tak apa lalai, janji patah balik, Zil. Eh, apa dekat sana hujan ke Abi? Hujan-hujan. Boring. Dia hujan, lepas tu dia berhenti, lepas tu dia hujan balik. Rahmat tu, seronok tu. Selamat Hari Raya, Siti. Berpeluh. Kalau tak hujan pun peluh. Oh, hujan-hujan. Hujan. Tapi saya tadi kampung awak tu memang old school lah. Cantik siap. Tu belah arwah yang saya. Memang keluar pintu memang pantai terus. Ui, saya memang nak cari lah bakar-bakar bini yang macam tu. Yang ada kampung-kampung macam tu. Seronok lah. Aiman duduk sayang. Tahu tak? Dia pasal Aiman dah. Apa rasa saya suasana kampung? Baju tak ada kampung ke? Tak ada. Masa Aiman tak? Tak apa, nanti satu hari nanti awak balik kampung saya. Awak raya lah kat kampung baru. Kamu pandan ada. Ya, tangkap air ni. Keluar sikit dah jumpa track lah. Kita kat Taman Hijau ke? Taman Hijau. Ada orang cakap, orang Kelantan pergi serang kat Taman Hijau. Dia orang kat sini. Tak lah, kita bukan kat ni. Bukan dekat Taman Hijau. Kita orang kat Taman Kuning. Saya dekat taman saya sendirilah. Macam korang kat sana, korang rasa macam korang menumpang di negeri orang kan? Kan? Ni. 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 Dah habis lah lawan. Razif. Razif okey? Boring lah. Tak ada korang. Razif nak bapak ke? Dia nak kata. Razif nak bapa? Open house 3/5. Orang boleh register open house. Ada limited slot. Tak banyak dah. Apa lambat dia rugi. Kau tak dapat jumpa Abi. Malam raya kita orang makan colek tu macam lok cing ke pasambuk diorang ada campur ayam, ada campur limpa, ada campur sayur. Keluar dulu, korang boleh masuk live Zaidi. Saya nak spend time with family, okay? Saya nak bakar mecunnya tadi. Ini pasal apa? Nampak aku minta ya. Minta. Zaidi eh, saya nak spend time dengan family. Apa-apa boleh DM. Nanti kita DM je. Syair,
Bye Syahir. Bye. Syahir. Selamat Hari Raya, Mauzir Batin. Selamat Hari Raya di. Selamat Hari Raya. Mauzir Batin di. Halam makan minum di eh. Tengok ah. Tengok aman. Ni yang beli. Hilas ke? Di. Di tadi view aku 300 tengah di. Kau live je hilang. Ya, maksudnya? Maksudnya semua lari kat engkau lah. Penting ke? Penting ke? Tak, aku macam ni lah. Aku nak kalahkan kau sekali. Ya. Kasih mata oleh Okey, Patin. Silakan, Patin. Silakanlah. Ini yang korang nak kan? Silakanlah. Saya tak apa. Saya buat live ni semata-mata nak bakar mercun je untuk korang. Tapi Zaidi macam ni je. Dia duduk makan, sandar. Tak buat apa-apa. Korang terkejar-kejar dengan dia. Kan? Yang saya ni beria-ria ada jam, beli mercun untuk AP kan korang. Tapi Allah nak tunjuk, dia live je. Dia bukan merajuk, ni hakikat. Ni hakikat. So, saya nampak lah, saya nampak. Saya dah tua dah, saya nampak. Di. Ya. Yeah. Aku jaga rumah kau tau. Eh, rumah aku. Saya lepakkan Syahir, kawan Syahir, Aki. Lepas tu, ni cousin saya, Aa. Orang Kelantan. Dengan Aiman. Harudin. Oh, kata kok? 1-4. 1-4 kata? 1-4 kata lah. Saya dah ikut ni last Azil. Lepas tu nanti aku balik lepak. Habis lepak nanti aku live balik. Kau live bila aku nak end live dah. Aku tadi nak bakar mercun je. Sebab tak dengar, tak dengar sangat apa yang kau cakap. Aku tadi aku live ni aku bakar mercun je. Okay. Kau ikut awet lama masuk. Ah, siapa awet lama? Long, Selamat Hari Raya Long. Ini kira pakai kau lagi ke ni? Orang bagi apa-apa kat saya. Sekali je saya minta. Sekali je. Mungkin. Boleh. Tapi Aiman kena bagi tahu lah. Sekali je. Aiman wakilkan pada Zaidi apa semua. Kita nak screenshot. Apa ni? Gapa ni? Apa ni? Ayah lah. Ayah lah. Ini aku pakai. Tadi kena bunga api tau di kat sini di. Kena bara api tau. Aku memang mencun, aku ni jatuh api kat muka. Saya duduk KB. Kau kalah lah Zil, tu lah. Cuba kau duduk diam-diam je yang belah sana. Jangan hilangkan jadi. Okay Amira, thank you. Zil, ni dia banyak sultan lah. Sebenarnya dulu Zaidi ni sultan dia saya lah. Abang Zil, post setiap kali dengan Abah nak edit. Di, nak post tadi, post macam mana? Post apa? Dia nak post, dia nak edit. Tak tahu? Post apa? MAE ya? Haa, MAE. Babies, babies. Oh, kurang belas. Kena aku peluk. Serius. Tapi last bayar memang esok kan? Sebelum solat kan? Thank you Patin. Mampus sama kau. Eh, kau bukanlah kau lawan aku lah. Eh, kau ni aku, ni kau. Kau nampak tu siapa menang? Ha? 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 Aku baru nak buat. Okeylah. Belum dia buat saya buat dia dulu. Bagi apa yang tak apa saya ambil lepak ni saya buat balik.
respect pula tengah lepak tiba-tiba ni. Okay, lo insya Allah lo. Dia lagi saya lah balik. Okay, bye korang. Assalamualaikum. Selamat Raya. Jangan tidur awal. Jangan tidur awal. Lepak lo. Bye. Okay, bye. Sekejap lagi, lewat sikit atas. Jangan tidur awal, esok raya kot. Stand by. Okay, bye. Assalamualaikum. Janji. Tunggu. Gondong terus sembang. Dapat 2 ayah. Habis sebelum ni dia memang tak bagi.